tempatnya air wajan, kawasan yang lembah, wala amta, tinggi, semuanya sama. Haza ardul mahsyar. Berapa lama di situ? Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Pada sehari di mahsyar itu, fi yaumin kana miqdaruhu, kadarnya apa? Mana? Tak ada suara. Ni kamu tak dengar Ustaz cakap ni? Okey. Kana miqdaruhu 50,000 sanah. Kadarnya 50,000 tahun. Kalau kita nak bayang sekarang, bukan lepas bayangkan, macam mana? 50,000 tahun. Okey. Jadi waktu tu peluh. Okey, manusia waktu itu berpeluh dengan kadar amalannya. Okey. Macam mana dia bergulung dengan dosa, begitulah peluhnya akan menenggelamkannya. Bagaimana kadar sebab tersebut, fayakunun nasu ala qadri a'malihim fil araqi, maka adalah manusia itu peluhnya dengan kadar amalannya, fil arqi, dalam peluhnya. Di dunia begitu dulu, bagaimana tahap dia bergelumang dengan dosa, sejauh mana dia bergelumang dengan dosa. Sebab tu faminhum man yakunu ila ka'bayh, sebahagian daripada mereka peluhnya sampai ke mana? Ke tumit. Okey. Peluhnya sampai ke tumit. Wa minhum man yakunu ila rukbatayh, sebahagian mereka, wa minhum, dan sebahagian daripada mereka, sebagaimana khalqi ini, man yakunu, golongan yakunu adalah keadaan, yakunu mana? Yakunu al-araqu. Faham? Isim kana situ apa? Hafiz? Isim kana apa? Al-araqu. Wa minhum man yakunu, mana? Yakunu al-araqu ila rukbatayh, sehingga ke lututnya. Sebab tu ila jar wa majrur muta'alliqun bi khabarin kana mahdhufin taqdiru madha? Kainun. Wa minhum man yakunu al-araqu kainun ila rukbatayh, sebahagian mereka adalah keadaan peluhnya sampai mana? Sampai ke lututnya. Sampai ke lututnya. Wa minhum, ya, wa minhum man yakunu ila haqwaihi. Okey. Wa minhum, dan sebahagian mereka, macam mana mereka bergelumang dosa begitu, itulah mereka bergelumang dengan peluh mereka di akhirat nanti. Nah, sebab tu yang paling selamat siapa? Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak lagi memberi manfaat kepada kamu anak pinak, harta benda dan anak pinak kamu, pangkat, kedudukan, apa saja kamu miliki, langsung tak berguna. Illa man atallaha biqalbin salim, melainkan siapa yang datang berjumpa Allah membawa jiwa yang suci, jiwa ubudiyah, jiwa kehambaan semata-mata mutlaqan lillah, makna dia benar-benar menghambakan diri betul-betul pada Allah. Makna di dunia ini dia tidak pernah tunduk selain kepada Allah. Apa-apa saja bertentangan dengan syariat Allah, dia tak tunduk, dia tolak. Sebab Allah sebut illa man atallaha biqalbin salim, membawa jiwa yang suci,
jiwa ubudiyah mutlaqah lillah, jiwa kehambaan semata-mata milik Allah. Itu selamat. Wa minhum, sebahagian mereka ini, man yakunu golongan yakunu adalah keadaan al-arqu, peluh mereka, ila haqwaihi. Haqwaihi ni jarang-jarang kita guna perkataan ni sebab orang Arab guna kashhu. Haqwaihi mana? Sini, antara pinggang sampai rusuk. Kita panggil apa sini? Antara pinggang sampai rusuk. Bahasa Melayu panggil apa? Bahasa Melayu panggil apa? Beli perut kan? Kawasan ni. Pasang kawasan ni. Antara pinggang sampai rusuk. Tulis situ. Haqwaihi ni. Ini. Antara pinggang sampai rusuk. Tu kita panggil haqwaihi. No. Okay. Nah, air sejuk ada perisa apa? Perisa apa? Rama-rama. Okey. Wa minhum man yakuni al-akhwai. Sampai sini peluh dia. Bukan banjir ya, peluh. Berapa? Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Berpeluh, haus lah, lapar lagi. Mana dulu kitab bawah? Bawah tu ke? Itu kau punya tu. Okey. Okey. Ambil dulu. Nanti balik. Okey. Wa minhum man yakunu ila haqwaihi. Sampai ke mana ni? Antara pinggang dengan rusuk. Ini kata hakun. Hakun. Mana situ? Minuman tak ada, makanan pun tak ada. Dalam kehausan, berpeluh lagi, panas, matahari dekat kan? Okey. Wa minhum man yuljimuhu iljaman. Mana? Okey. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljaman wa asyara alaihi salatu wassalamu ila fihi. Sebahagian lagi, wa minhum, sebahagian lagi, man yuljimuhu, mana golongan aljama ditenggelamkan. Tenggelam, yuljimuhu. Sebab makna ditenggelam sampai sini. Sebab tu kita panggil lijam. Yang apa? Kuda tu kita letak tali bah kita panggil tu. Dia kekang, sebab tu lijam. Sebab dia sampai sini. Sampai sini. Okey. Wa minhum man yuljimu, ditenggelamkan. Mana iljam pun tak tahu. Perkataan ni nak terjemah apa tak tahu. Yuljimuhu, dia bukan tenggelam terus. Yuljimuhu mana apa? Dia sampai sini. Hampir tenggelam lah sampai sini. Sebab apa? Sebab tu kita bahasa Arab ni, antara hikmah Allah turunkan Quran dalam bahasa Arab. Sebab bahasa Arab ni bahasa makna. Sebab tu kita kata mustahil Al-Quran boleh diterjemahkan. Mustahil Al-Quran boleh diterjemahkan. Yang kita sebut terjemahan Quran itu bukan terjemahan Al-Quran. Terjemahan kepada sebahagian makna Al-Quran. Sebab tu yang Malaysia dia tulis apa? Tafsir Pimpinan Rahman. Biarpun berbentuk terjemahan, dia tak sebut terjemahan. Dia sebut Tafsir Pimpinan Rahman. Sebab Quran ni mustahil untuk diterjemahkan. Yang disebut terjemahan tu apa? Terjemahan kepada sebahagian makna Al-Quran. Sebab tu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Semua terjemah apa? Segala puji-pujian. Okey.
Kita kata al situ, alif lam, dalam bahasa Arab dia ada apa? 3 makna. Pertama, alif lam lil istighraq. Kedua, alif lam lil jinsi. Ketiga, alif lam lil ahdi zihni. Okey. Alhamdulillah, yang kita terjemah tu, makna pertama saja, segala pujian lil istighraq, seluruh pujian milik Allah. Contoh lagi, ada lagi makna apa? Setengah ulama kata dia lil ahdi zihni, kepada makna yang balik makna alhamdulillahi rabbil alamin. Satu puji-pujian yang makhluk tidak mampu memujinya, seperti mana Allah memuji dirinya sendiri, adalah milik Allah sekalian alam. Dalilnya mana? Dalilnya wirid kita selepas tahajud. Apa? Allahumma inni a'udzu biridhak min sakhatika. Ya Allah, aku berlindung dengan keridhaanmu ya Allah daripada kemurkaanmu. Wa a'udzu bi mu'afatika mink. Wa a'udzu bi mu'afatika min uqubatik. Aku berlindung ya Allah dengan kemaafanmu ya Allah. Aku berlindung dengan sifat pemaafmu ya Allah. Min uqubatika, daripada hukuman kau ya Allah. Wa a'udzu bika mink. Aku berlindung denganmu daripadamu. Mana aku berlindung dengan sifat-sifat penyayang, pengasih, daripada segala sifat-sifat kemurkaan kau ya Allah. La ukhfi thana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsik. Aku tidak mampu memujimu ya Allah seperti mana engkau memuji dirimu sendiri. Makna satu puji-pujian yang makhluk tidak mampu memujinya. La ukhfi thana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsik. Aku tidak mampu memujimu ya Allah seperti mana engkau memuji dirimu sendiri. Kita pergi lil ahdi zihni. Mana pujian apa? Satu puji-pujian yang makhluk tak mampu pujinya, milik Allah. Okey. Wa minhum man yuljimuhul al-araqu iljaman. Okey. Antara mereka ditenggelamkan sampai sini peluh. Wa asyara, dan memberi isyarat. Memberi isyarat alaihi salatu wassalam, ke atasnya salat dan salam. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila fihi, ke mulutnya. Makna sampai sini. Yang ada untuk bernafas saja. Di mahsyar begini peluh dia. Seperti mana di dunia ini dia bergulung dengan dosa, begitulah di mahsyar nanti dia bergulung dengan peluhnya. Pada waktu apa? Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Pada hari kadarnya 50,000 tahun. Sebab tu kita ya. Kita minta berlindung betul daripada fitnah. Fitnah yang menggoncang agama kita. Kita minta berlindung pada Allah, bah. Fitnah yang menggoncang agama kita. Sebab tu celaka hidup di dunia, jauh daripada agama, lari daripada agama, celakalah di mahsyar kelak. Macam mana berpeluh tu? Berapa lama di dalam gitu? Sini dah peluh dia. Peluh begini sudah. Berapa lama? Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. Sehari kadarnya 50,000 tahun. Tunggu di situ. Macam mana nak tunggu tu? 50,000 tahun. 50 tahun 50 akan datang mati sudah saat ni insya-Allah. 50 tahun akan datang ni insya-Allah mati sudah kita. Ustaz Syah mati sudah. Insya-Allah tak nak sudah saat ni 50 akan datang. Tapi nak adab apa? Sehari 50,000 tahun. Okey. Wa fussiral al-milu wa fussiral al-milu bimirwadil bimurwadil al-mukhulati.
mukhulah. Wa fussiral almilu bimirwadil mukhulati wa bil masafati. Al-makhsusati. Okey. Wa fussira, mana wa fussira? Dan ditafsirkan. Sini ulama hadis. Rasulullah sebut. Okey. Tadnu asy-syamsu yaumal qiyamati minal khalqi hatta yakuna minhum qamiqdaril mil. Matahari didekatkan. Matahari sekarang. Wa idza asy-syamsu kuwirat, kiamat. Wa idza asy-syamsu kuwirat, apabila matahari digulung, tanda kiamat, matahari akan digulung, dihilang cahaya, dihancurkan. Wa idza an-nujumu kadarat, apabila bintang-bintang berguguran. Mana waktu itu habis sudah, kiamat sudah. Kiamat. Bumi dalam nazak untuk mati. Sekarang bumi sedang sakit. Kita sekarang ni bumi sedang sakit, belum mati lagi. Tapi kiamat ni bumi mati. Apa berlaku? Idza syamsu kuwirat, alam semua akan matikan. Matahari digulung cahayanya. Wa idza nujumu kadarat, bintang-bintang jatuh berguguran. Wa idzal biharu sujirat. Wa idzal biharu fujirat. Semua lautan yang kita nampak sekarang air kan? Kiamat nanti semuanya bernyala. Lautan semuanya terbakar. Wa idzal biharu sujirat. Semua lautan terbakar semua. Api semua tu. Lautan batu umpat, semua lautan semua jadi api. Ikan-ikan semua mati. Sebab bumi nak mati. Semua berapi. Memang pun di bawah lautan ada apa? Ada apa kita panggil apa tu? Jaluran gunung berapi kan? Semua berapi. Yang ada sekarang ni, yang sekarang ini baru apa? Baru bumi sedang sakit, baru tanda-tanda bumi nak mati. Sebab tu Ustaz sebut kan? Ustaz sebut apa? Idza ra'aita Makkah qad bu'ijat kadha'ima. Apabila engkau melihat Mekah mula dibuat terowong di bawahnya, dibuat terowong. Jalan raya terowong, tandas di bawah terowong, tangga di bawah terowong. Idza ra'aita Makkah qad bu'ijat kadha'ima. Mekah dibuat terowong bawahnya. Wa ya'lul bina ru'usal jibal. Binaan di Mekah dia limpas apa? Limpas puncak gunung. Puncak gunung. Kamu nampak bangunan lepas sudah kan? Macam kita tengok sekarang. Fa'lam annal amra qad azallaka. Ketahuilah, kiamat sekarang kamu sedang berada di bawah naungan kiamat. Makna kamu dekat sudah kiamat. Dekat macam mana? Dekat macam mana? Dekat sudah. Memang dekat pun dunia ni. Sebab di akhirat masyarakat apa? Sehari 50,000 tahun. Sebab tu kalau orang tanya Ustaz, Mahdi ada sudah ke sekarang? Ada orang tanya, Mahdi lah. Okey, kalau kita belajar hadis ingat, nanti kita masuk di bab ni. Sebab apa? Rasulullah sebut. Apa Rasulullah sebut? Imaratu Baitul Maqdis. Kharabul Madinah. Imaratu Baitul Maqdis. Imaratu Baitul Maqdis. Fathul Qastantaniyah. Qastantaniyah. Fathul Rum. Fathul Rum. Khurud Dajjal. Kau sebut 5 perkara ni. Ini Ustaz ambil daripada mulut apa? Ustaz belajar hadis fitan dulu dengan apa? Syekh Abdul Walid Ani rahimahullah. Dia kata 5 apa? Kharabul Madinah. Madinah akan menjadi sunyi. Apabila Madinah menjadi sunyi, Imaratul Baitul Maqdis. Baitul Maqdis akan dimakmurkan. Sebab apa Baitul Maqdis makmurkan? Karena Imam Mahdi pusat pimpinan dia di Baitul Maqdis, bukan lagi di Madinah. Bukan macam Khulafa' ar-Rasyidin, tapi dia di Baitul Maqdis. Imaratul Baitul Maqdis Fathul Qastantaniyah.
kamu akan menawan kota Constantinople. Kamu akan menawan kota Constantinople. Makna dia apa? Makna dia apa? Turki akan kembali jatuh kepada Kristian. Istanbul akan kembali jatuh balik pada Kristian. Fathul Constantiniyah, pembukaan kota Constantinople. Fathul Rum, kamu akan menawan kota Rum. Setelah kamu menawan, sebab tu orang kata pembukaan kota Constantinople zaman apa? Muhammad Al-Fatih. Muhammad Al-Fatih, selepas dia menakluk kota Constantinople, adakah dia buka kota Rum? Tak. Dia terhenti situ. Sebab tu, kalau Syekh Ustaz sebut, Abdul Walid sebut, maksud hadis, Satuftahul Constantiniyah, akan ditawan kota Constantinople. Wa khairul amirhum, sebaik-baik pemimpin mereka. Wa khairul jaishum, sebaik-baik tentera mereka. Dia kata bukan Muhammad Al-Fatih. Memang Muhammad Al-Fatih seorang mujahid bersabda. Dia kata maksud hadis ni bukan Muhammad Al-Fatih. Ini pendapat dia. Dia kata maksud hadis ini sebaik-baik pemimpin mereka. Karena pemimpin yang membuka kota Constantinople ni Imam Mahdi. Wa khairul jaishum, sebaik-baik tentera mereka. Siapa tentera mereka? Seluruh umat Islam. Sedangkan dia kata tentera yang buka tu kebanyakan tentera Turki. Orang Turki daripada apa? Asia Tengah. Jadi dia kata yang buka ini sebab wa khairul amir, sebaik-baik pemimpin mereka. Sebab apa? Imam Mahdi. Wa khairul jaish, sebaik-baik tentera jaishum, tentera mereka. Siapa tentera mereka? Tentera Imam Mahdi. Semua umat Islam ada situ. Selepas mereka menawan, mereka akan tawan kota Rom. Sebab tu ini kita tunggu Imam Mahdi sekarang. Sebab tu kita belajar kan. Makna dia lama lagi, tanda-tanda dia ikut kiraan dunia lama lagi. Kemudian pula Eropah ini pula yaquduhum asgharuhum. Eropah akan dikuasai oleh negara yang paling kecil antara mereka. Negara Rom akan dikuasai apa? Negara yang paling kecil. Apa negara paling kecil? Negara apa? Negara apa paling kecil di Eropah? Kota Vatican. Kota Vatican. Sebab dia ada pasport dia sendiri tu. Kota Rom tu dia ada apa? Kota Vatican. Yaquduhum asgharuhum. Mereka akan dikuasai sebelum akhir zaman nanti negara paling kecil antara mereka. Itu orang Rom. Faham tak? Ingat ya? Jangan kita risau. Apa? Syamin ya? Dajjal ya? Okey, kita jaga si akidah kita. Okey, ini cuma apa kita kata? Okey, yang sekarang ni hanya sekadar apa? Sekadar fitnah kecil sebelum datangnya fitnah besar. Okey, kita balik ni. Wa fussiral al-milu, dan ditafsirkan al-mil bimirwadil mukhalati, dengan mirwad. Kita panggil apa? Ini yang celak Mekah tu, dia ada bekas daripada tembaga. Mesti tengok kah? Kita pusing tu. Tu yang jarum dia tu, yang buat celak tu. Itu mirwad. Letaklah makna apa? Jarum kah, paku kah, letaklah makna apa pun. Bahasa Arab panggil mirwad. Pernah tengok kah? Ada ni, lukis sikit. Jarang sudah nampak tu. Celak dia begitu. Dia macam ada apa? Kita pusing-pusing tu. Ini. Makna apa? Lebih kurang begini panjang dia. Untuk apa? Untuk sapu di mata. Faham tak? Wabil masafah, dengan jarak al-makhsusah, yang tertentu. Mil berapa? Berapa mil? Satu batu. Bahasa Inggeris, Europe, dia guna apa? Sebab tu orang Eropah ni cerdik dengan Islam. Eropah ni cerdik dengan orang Islam. Kiraan jarak tu dia ambil pada mana? Daripada orang Islam. Sebab tu batu apa? Mils. M-I-L-S. Daripada mil. Mil ni satu batu. Mil. Okey, milun mila amyal. Makna satu batu. Makna matahari waktu tu kadar dia apa? Makna dua makna sini. Makna kalau mil tu makna begini saja jarak daripada kepala kita. Tapi satu kita tak. Jarak dia satu batu pada kepala kita. Okey, faham tu? Makna dia dekat. Sebab tu berpeluh sampai mana?
Sampai di tu, tutup sini. Ada sampai dia berkadarkan dengan kadar apa? Kadar macam mana dia berlumang kena dosa. Sebab tu kita bayangkan. Waktu apa? Tidak ada makanan, tidak ada minuman. Yang ada minum apa? Satu saja sumber minuman. Apa? Sebab tu kata, inilah kita diuji betul-betul. Waktu tu tempat minum satu saja. Apa? Pergi Rasulullah. Sebab Rasulullah sebut. Sampai di masyar, Rasulullah sebut, kamu jumpa aku di mana? Di mana kamu jumpa aku? Di antara tempat jumpa Rasulullah di mana? Fil haudi. Aku berada di kolamku. Waktu itu umat ni pergi menyerbu ke kolam Nabi. Nanti kita masukkan. Sebab setengah ulama kata, setiap Nabi-Nabi ada kolam masing-masing. Rasulullah tunggu umat dia di kolam dia. Nah, nanti setengah dalam, nanti kita masuk nanti bau haud ni, setiap Nabi ada kolam dia. Dalam kehausan tu kita serbu siapa? Kita serbu kolam Nabi. Sebab tu matahari dekat apa? Sebab tu saja berpeluh semua ni. Tapi Rasulullah buat, yutradu unasum min ummati min haudi. Sebahagian umatku yang mengaku apa? Muhammadur Rasulullah. Yutradu min haudi, dihalau pada kolamku. Fa aqulu ummati. Aku berkata, umatku itu mengapa dihalau? Fa dikatakan pada dia, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Engkau wahai Muhammad, kau bukan tahu apa yang mereka pindah, mereka ubah syariat kau tinggalkan selepas kewafatan kau. Sebab tu antara golongan yang dihalau daripada kolam Nabi, orang yang merubah sunnah Nabi, orang yang merubah syariat Nabi. Sebab tu kita minta berlindung. Sebab itu waktu itu kehausan yang sangat dahsyat. Kehausan yang sangat dahsyat. Cuba bayangkan 50,000 tahun tak minum. 50,000 tahun dalam keadaan apa? Tidak ada pelindungan. Matahari dekat. Peluh sampai begini. Okey, sebab Allah sebut. Kita sekarang nak bayang macam mana? Allah sebut, kalla sawfa ta'lamun. Kalla, tidak sekali. Pasti kamu akan tahu apa hakikat akan terjadi. Summa kalla sawfa ta'lamun. Allah ulang dia. Summa, kemudian kalla, sesungguhnya sawfa ta'lamun, kamu akan pasti mengetahui apa hakikat semua ini. Hakikat kehidupan yang menunggu kamu selepas ini. Kalla sawfa, akan. Sawfa lil mustaqbal, akan datang. Kalla sawfa ta'lamun, tidak sekali-kali, mesti. Sawfa ta'lamun, kamu akan mengetahui hakikat kehidupan, keadaan yang menunggu kamu. Summa kalla sawfa ta'lamun, kemudian pasti kamu akan mengetahui hakikat kehidupan menunggu kamu. Faham tu? Sebab tu kita kata apa? Yang Ustaz sebut tu. Macam kita tengok penghuni neraka masuk neraka terus apa? Wasuqu ma'an hamima faqutti'a ma'ahum. Masuk ke neraka baru berjumpa dengan minuman. Setelah tunggu 50,000 tahun. Tunggu berapa lama? 50,000 tahun tak minum. Jadi masuk neraka dihidangkan minuman. Selesai sudah di mahsyar. Berapa lama tunggu? 50,000 tahun fil atash. Sampai sana apa dihidangkan? Wasuqu ma'an hamima faqatta'a ma'ahum. Mereka dihidangkan, dituangkan air hamima yang sangat panas. Panasnya dibawa, uapnya kena muka, cair kulit muka. Cair kulit muka. Minum. Faqatta'a ma'ahum. Terpaksa minum, haus. 50,000 tahun tak minum, dia minum. Faqatta'a ma'ahum, menghancurkan urat-urat perut mereka. Sekarang minum di dunia, solat kan tak solat, minum air, keluar air kencing. Sekarang di akhirat dia minum, keluar apa? Minum, hancurkan kulit apa? Faqatta'a ma'ahum, menghancurkan usus-usus mereka. Terkeluar
kelubur mereka, keluar usus mereka. Terkeluar usus mereka, hancur terkeluar pada usus mereka. Sebab tu kita kata, kita ngeri betul benda tu. Sebab tu kita harap Allah masqina min khawdin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, bagi kami minum. Sebab tu kita, hati kita ni bangkit di mahsyar, apa kita nak? Kita minta bangkit mahsyar, terus kita jumpa Rasulullah. Allahumma amin. Kita minta itu. Bangkit mahsyar, terus kita jumpa Rasulullah. Allahumma amin. Allah amin. Sebab dialah kita cari. Sebab tu dalam syair itu, ya man aluzu bihi inda hudusil himami, wahai orang aku pergi mencarinya sewaktu hudusil himami. Di mana Rasulullah sebut, di mana aku mencari aku? Di kolamku. Nak mudahkan jalan sampai kepada Rasulullah, nak mudahkan bertemu Rasulullah, jagalah sunnah Rasulullah, biarpun berapa harga terpaksa kita bayar. Sebab kita ngeri hari tersebut. Okey. Sebab tu wa fussira al-milu bi mirwadil mukhalati wa bil masafi al-makhsusati. Ada soalan enggak? Ya Allah, wallahu taala a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Macam mana dengan satu orang yang bertaubat tetapi tidak mampu menyesali dosa yang dia pernah lakukan kerana kekerasan hati? Okey, taubat ni mana? An-taubatu an-nadamu. Taubat tu makna penyesalan. Makna penyesalan. Sebab syarat taubat ni apa? Ingat syarat taubat 3. Pertama, menyesal. Syarat pertama taubat, menyesal. Sebab tu at-taubatu an-nadamu. Taubat ni penyesalan. Aku telah terbuat. Sudah, menyesal. Wujudkan perasaan menyesal. Yang kedua, syarat taubat apa? Al-azmu ala alla ya'ud. Dia berazam hati dia. Aku tak mau buat. Aku tak mau buat. Yang ketiga, sekiranya berkaitan dengan makhluk, dia pulangkan balik hak makhluk tadi. Ini 3 syarat. Pertama apa? Syarat taubat pertama, an-nadamu, penyesal. Sebab at-taubatu an-nadam. Taubat itu menyesal. Yang kedua apa? Al-azmu alla ya'uda. Dia berazam tidak kembali melakukan dosa tersebut. Yang ketiga apa? Yang ketiga, sekiranya dosanya berkaitan makhluk, dia minta maaf atau minta halalkan. Kalau tak jumpa macam ini sebutlah, dia sedekah untuk orang yang telah dia zalimi. Itulah taubat. Sebab tu, watubu jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Itulah maksud Allah. Watubu. Yang sebutkan, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم قل يا عبادي الذي, maka katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampau ke atas diri mereka sendiri, sebelum ini hidup mereka bergelumang dengan dosa. La asrafu, kita buat dosa, Allah tak rugi apa ya? Sebab Allah sebut apa? Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa min mulki syai'a. Wahai hamba-hambaku, sekiranya launa awwalakum, orang terdahulu kamu, wa akhirakum, orang terakhir kamu, wa insakum, manusia kamu, wa jinnakum, jin kamu, kanu ala afjari qalbi rajul minkum, semua kamu ini berada di atas durhaka makhluk antara kamu, semua kamu hati iblis. Ma naqasa min mulki syai'a, tidak sedikit pun berkurangan kekuasaanku, Allah sebut. Okey. Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a, sesungguhnya Allah mengampunkan dosa semuanya. Tapi syarat bertobat apa? 3 ni. Ingatlah. Sekali ulang. Pertama apa? Menyesal. Kedua apa? Berazam tidak melakukan kembali. Kemudian akhir sekali apa?
Kemudian apa? Sekiranya berkaitan dengan hak makhluk, dia minta halal atau apa? Minta redha, kembalikan hak dia. Jadi kalau tak ada apa? Tak ada rasa menyesal, itu angkuh namanya. Sebab tu rasa angkuh. Ini bukan taubat namanya. Sebab tu kena wujudkan perasaannya menyesal. Kena wujudkan, sebab hati manusia ni, sebab tu kita minta hati kita apa? Jangan hati apa? Hati yang lah, Allahumma ja'al qalbi raqiqan bi dzikrik. Ya Allah, sebab Allah sebut wa idza dzukira wajilat qulubuhum, hati mereka jadi gemetar, mudah, hati yang lembut. Hati lembut ni hati yang mudah menitiskan air mata. Sebab tu Allah sebut tu, la yalijun nar man baka min khasyatillah, tidak masuk neraka siapa yang menangis kerana takutkan Allah. Tak masuk. Sebab itu jiwa yang lembut, jiwa yang berendah diri. Nak balik pada Allah dengan jiwa yang lemah diri. Jangan dengan angkuh. Mesti ada rasa menyesal. Assalamualaikum Ustaz. Semoga Ustaz sentiasa dalam lindungan Allah. Allahumma amin. Surah Yasin hari apa dan waktu apa yang paling dibaca? Terima kasih Ustaz. Okey, Yasin ni apa? Yasin ni sebenarnya Quran ni, Yasin ke apa, semua baik dibaca. Semuanya baik dibaca. Sebab tu afdhalul zikri, sebaik-baik zikir apa? Al-Quran. Sebaik-baik zikir adalah Al-Quran. Jadi Yasin ni baik baca apa? Hari apa? Tak sabit hari apa baca Yasin. Tak sabit hari apa. Mengapa kita baca Yasin malam Jumaat? Mengapa kita baca Jumaat? Sebab satu lagi, antara Maghrib dan Isya biasanya kita baca Yasin kan. Satu lagi, mengapa tak baca surah Kahfi? Sebab surah Kahfi panjang. Sebab tu orang malas baca. Ada 2-3 masjid buat okey, tak apa, kita ikut sunnah. Ikut sunnah baca ganti baca Yasin malam Jumaat, kita ganti baca surah Kahfi. Mau ke 2-3 malam saja. Sebab apa? Sebab surah Kahfi panjang. Mengapa kita pilih Yasin? Sebab Yasin dia sederhana, dia tak terlalu panjang. Maghrib dengan Isya ngam-ngam tu, dia tak terlalu panjang. Okey. Jadi tak apa, malam Jumaat tak apa, malam Sabtu tak apa, malam Ahad tak apa. Tapi yang ada hadis apa? Yasin qalbul Quran. Yasin itu jiwa Al-Quran. Iqra'uha ala mautakum. Bacakah untuk orang yang dalam nazak antara kamu. Jadi soalan dia, Yasin bila masa semuanya baik. Faham tak? Yasin dia jantung Quran. Sebab tu setengah mak tahfiz, surah pertama surah hafal apa? Surah Yasin. Sebab apa? Sebab Yasin jantung Quran. Jadi mana-mana pun tak apa ya. Okey, malam Jumaat pun tak apa. Tapi yang sabit dalam keadaan mana? Yasin qalbul Quran. Yasin jiwa Al-Quran. Iqra'uhu ala mautakum. Bacalah kepada orang mati kah kamu. Mana mati tadi? Okey, zahir hadis ni balik pada apa? Makna ditafsirkan mautakum, orang yang dalam keadaan nazak. Tapi ulama kata tak ada masalah, kita baca pergi kuburan baca Yasin. Jangan peduli yang kita baca Yasin di kubur bid'ah tu. Okey, tak payah peduli itu. Bacalah Yasin. Yang bid'ahnya pergi apa? Pergi kuburan, pergi apa? Berdangdut situ. Itu baru bid'ah. Okey. Okey, faham ya? Assalamualaikum Ustaz, macam mana dengan satu orang yang bertaubat tetapi sudah. Masuk dah siap belum? Masuk dah? Iyalah. Ya Allah. Iyalah, nuwasil ghad. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi mazidah. Ya Rabb, lakal sultanik. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Alhamdulillah kulli hal wa bil nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Allah, man